Voin hi April ni Rieta ni Ad lai lam dar ngale Ini somli paru pun itu nih yang Singapura veng pakat Clement ya kau mereka. Isuan ini akong kui hi hei mudam kau maya. Kilen kilen ni ya. Tapi lam hein akan pain kilen tau om buka wan wain. Wan wain itu kan ya. Tuan ruah yang surat tu mana ya mah hei. Aku adur kui maya. Kau nerama isuan ini boros di day songsong doni. Apa yang hein om? Kau maya. Apel fai eh maya mah tiang hein buka. Om tak kan ni. Ini kondomian ni ah, ni feeling tak le, ni ah nuan tak le sengkang cerita ni. Soan, bosul main kan hopat hopat tu ni way nak ya, kita okay tak wah. Nah, cukup anlo cerita ni. Kalau ni, bila nuan tak ni, main tiang tu siapa?